The federal government has no power to ask state governments to amend their Sharia laws, said Deputy Minister in the Prime Minister's Department of Religious Affairs, Dr. Zulkifli Hassan in the Dewan Rakyat today. Adakah kerajaan persekutuan boleh mengarahkan negeri-negeri untuk memindah undang-undang syariah di negeri-negeri? Jadi, apa yang boleh diputuskan berdasarkan Fasal 2 Perkara 74 dan Butiran 1 Senarai 2 Senarai Jadual ke-9 Pelanggan Persekutuan Had Awal Agama Islam adalah di bawah bidang kuasa negeri-negeri, maka Yang di-Pertuan Agong, Sultan dan Raja merupakan pihak berkuasa utama yang perlu direnungi dan perlu memberi perkenan atau nasihat Majlis Agama Islam Negeri. Bahawa dalam kes ini, ianya hanya untuk memberikan satu tafsiran perlembagaan persekutuan kepada kompetensi sama ada Dewan Undangan Negeri membuat undang-undang ataupun Parlimen yang buat undang-undang. Maka dengan itu, tidak ada isu Mahkamah Syariah terancam, tidak ada isu kerana ianya telah memberikan satu panduan dan rujukan kepada semua bahawa inilah tafsiran perlembagaan yang ada, yang perlu dihormati, yang perlu kita laksanakan.